Assalamualaikum dan selamat petang. Okay, hari ini kita akan belajar topik baru, aromatic compound, topik 4. Eh. ini dia punya syllabus, nanti kamu baca sendiri lah. Eh. Okay, saya terus pergi pada 4.1. Okay, aromatic compound introduction tu, aromatic compound. Okay, aromatic compound dalam syllabus kamu adalah compound yang contain benzene ring. Jadi kalau kamu nampak ada benzene ring, maksudnya dia adalah aromatic compound lah. Okay, benzene ring yang contain functional group benzene ring. Benzene C6H6. Jadi um, uh, homologous series, aromatic compound ataupun arin. Functional group, benzene. C6H6. Uh, definisi untuk aromatic compound. Aromatic compounds is uh, any compound which are cyclic. Cyclic maksudnya dia gelang lah. Okay. Uh, tak kisahlah berapa karbon, gelang. Uh, tapi kalau silibus kamu, kalau bercakap tentang benzene ring, maksudnya karbon dia 6 lah. Ha? C6H6. Ha, gelang 6. Uh, sebenarnya aromatic compound uh, bukan sahaja yang contain benzene ring. ya, Ada juga ring lain lah. Ha? Tapi silibus kamu, kita hanya fokus pada yang contain benzene ring. Okay, jadi uh, definisi untuk aromatic compound it must be compound tu mestilah a uh, cyclic uh, gelang planer. Uh, planar planar maksudnya mole uh, setiap atom tu in the same plane. Uh, molekul tu dia flat saja. Dia uh, nanti kita tengoklah eh dia contain uh, carbon which is sp2 hybridized. Okey At the moment saya kata planner je lah. Maksudnya dia setiap item tu in the same plane. Dalam satah yang sama. Dalam satu satah. Okay. Uh, completely conjugated. Uh, untuk dia jadi aromatik dia mestilah juga completely conjugated. Maksud completely, uh, completely conjugated ni maksudnya saya boleh kata dengan ringkas uh, dia ada dampak selang seli ya double single double single selang seli di mana nanti dia punya pi electron tu uh, uninterrupted ha ini maksudnya cloud of electron pi nanti uninterrupted ha, jadi uh, completely conjugated lah and it obeys hacker rule ha, jadi ada empat ciri ya, cyclic, planner, complicated and obey Hacker rule. untuk menjadikan uh, compound itu aromatic compound mesti ada empat ciri ni. Bukan kena salah satu ya. semua kena complete lah. Mestilah cyclic, planner, complete, completely conjugated and obey Hacker rule. Di mana Hacker rule adalah uh, berdasarkan nombor pi electron Ha, hacker rule tu adalah number of pi electron. Formula dia 4n plus 2. 4n plus 2 equals to the number of pi electron. If n dia dapat integer, 0, 1, 2, then only means it obey hacker rule. Okay, nanti kita tengok pengiraan dia macam mana. Ya. Nak, nak tentukan sama ada uh, it obeys or not the hacker rule. Okey, jadi uh, dalam benzene ring kamu akan dapati uninterrupted cloud of pi electron above and below the plane of the molecule. Uh, disebabkan oleh there's a continuous overlapping ring of p orbitals. Uh, nanti saya tunjukkan. Eh, uh, apa ni? Bagaimana gambaran? Uh, pi electron above and below the plane of the molecule. Okay, benzene. benzene. oleh kerana dia kan structure of benzene, normally kita lukis macam ini. Saya tunjukkan ni, benzene, kita buat macam ni. Uh, ini contoh ni naftalin ni pun contain benzene ring. Kita boleh buat macam tu. Aromatic compound lah eh. Benzene naftalin ni aromatic compound. Uh, saya nak tunjukkan bagaimana kita nak lukis benzene. Eh. Uh, sama ada kita buat macam ni. Macam kita buat gelang 6. Kita nampak you buat bulat kat tengah like that. Ataupun kita boleh tulis juga benzene secara macam ni. You buat double, single, double, single double selang seli. Double, single, double, single, double, single. Okay. Ataupun kita buat macam ni pun boleh. Tunjukkan benzin lah. Double, single, double, single, double. Okay. Jadi, oleh kerana nampak macam double bond, jadi dia ada kan sebelum ni kamu tahu yang kalau kata ada double bond dalam akin double bond maksudnya satu sigma bond satu pi bond double bond tu terdiri daripada satu sigma bond dan satu pi bond jadi ini menunjukkan dia ada pi electron lah benzene ring ni dia ada pi electron jadi benzene ring adalah nukleofil. Benzin adalah nukleofil. Dia adalah nukleofil. Dia adalah nukleofil iaitu spesies yang rich with electrons. So dia akan donate dia punya elektron. Benzin rich with electron because of the pi electron which are delocalized lah. Electron dia tak setepat punya Pi electron ni kan uh, ikatan dia tu lemah elektron tak dipegang dengan kuat oleh nukleus uh, karbon. Jadi elektron dia bebas bergerak. Jadi dia sebagai duklofal. Jadi reaction reagen yang akan tindak balas dengan bensin adalah mestilah elektrofal kan? lah. Nukleofal tindak balas dengan elektrofal. Jadi uh, tindak balas bensin pula dia bukannya addition tak macam alkene alkin alkin walaupun nampak ada uh, alkin walaupun dia dah berbon kan uh, alkin dia dah berbon dia mengalami tindak balas electrophilic addition uh. remember ingat tak alkin penting kamu-kamu dah berbon alkin sebagai nukleofal. jadi dia akan tindak balas dengan elektrofil. Uh, dan tindak balas dia addition file add pada kabel-kabel double bond. Jadi uh, electrophilic addition. Reaction untuk alkene yang contain kabel-kabel double bond. Uh, berbeza dengan bensin. Bensin walaupun nampak dia ada macam double bond, tapi dia tidak mengalami tindak balas seperti alkene. Uh, dia tidak mengalami tindak balas addition dia sebagai nukleofil akan tidak balas dengan elektrofil tetapi dia mengalami tidak balas substitution jadi tidak balas yang dialami oleh benzin adalah electrophilic aromatic substitution okey tidak balas dia adalah substitution tukar ganti kenapa kerana ha, benzin ni dia sangat stabil lah sebab ada sebab ada elektron Pi yang uninterrupted. Uh, electron cloud of uh, pi bond, pi electron yang interrupted above and below the plane of the molecule tu menyebabkan dia stable. Jadi untuk mengekalkan kestabilan dia tu, okay, dia akan mengalami tindak balas substitution, uh, bukannya addition. Kalau addition, kalau addition dan uh, aromatic tu akan hilang lah. Uh kestabilan dia akan hilang. Jadi dengan itu dia mengalami tidak balas substitution. Ha, uh, nah. ya. Take note nah, kena ingat nah. Walaupun nampak macam ada kabar-kabar double bond banyak, highly unsaturated tapi tindak balas dia tak sama macam alkin. Tindak balas dia adalah electrophilic aromatic substitution. Ha, uh, electrophilic addition. Okey, jadi it's not addition uh. tak macam alkin. Kalau alkin addition. Ha, jadi it's not benzene bukannya mengalami tindak balas addition. walaupun dia nampak ha, dia highly unsaturated. Tapi dia bukan mengalami addition macam alkin. Okey ya. Make sure yang kamu faham itulah ha? Okay. Okey. Ha, ini ciri-ciri yang dikatakan aromatik. Okay. mesti semuanya kena ada lah, eh? bukan salah satulah. Jadi untuk compound itu merupakan aromatic compound. Contoh yang saya tunjukkan di sini adalah kita nak check tengok benzin dengan naftalin. Kedua ni yang merupakan aromatic compound. Dia memenuhi syarat-syarat untuk aromatik tadi. Iaitu pertama mestilah cyclic. Betul tak? Benzin, cyclic. Naftalin pun Ciklik juga planner, planner, kan setiap item itu dalam satu sata. Okay, kalau kita nak check sama ada item itu dalam satu sata atau tidak, kita kena kita kena tengok karbon dia tu karbon jenis macam mana? Apa jenis haberdash dia? Dia mesti SP2 haberdash, barulah karbon uh, tu dalam satu satah. Okay, sp2 hybridized ni maksudnya kalau dia ada uh, dia akan ada karbon-karbon double bond satu double bond dan tiga apa ni satu double bond dan dua single bond. Ah uh, barulah dia dalam satu satah. SP2 hybridize. Nah, uh, dia mesti sudut dia tu su 120. Ingat tak trigonal planer. Kan. Molekul trigonal planer kan dia flat. Ingat BCL3 ASCL3 uh, yang kita buat amali tu. Jadi dia molekul dia flat saja kan. Atas permukaan meja. Dalam satu satah lah maksudnya. Okay. Jadi karbon itu kalau uh, untuk dia jadi dalam satu satah tu dia mestilah sp2 hybridized. Karbon ni sp2 hybridized. sp2 hybridized. Kamu tak belajarlah hybridization lagi ya. Eh? Ha, cuma saya boleh katakan kat sini nak tahu karbon tu sp2 hybridized atau tidak. Karbon tu kalau kita rujuk pada karbon tu dia punya shape dia tu kat situ mestilah trigonal planar 120 sudut dia jadi dia akan ada satu double bond dua single bond ha baru dia jadi trigonal planer. jadi setiap karbon ni karbon-karbon dalam benzin, karbon ni ya yeah, ha dia memang ada satu double bond kena nampak satu satu double bond dua single bond Ha, memang SP2 hybridized. Okay. Ha, completely conjugated. Maksudnya selang-seli. ya double, single, double, single. Nampak? You nampak kan? Ha, bila com completely conjugated ni menyebabkan dia akan ada elektron cloud tu tak putus-putus lah. elektron ni boleh delocalize lah. tujuan tujuannya ni. Maksudnya nak kata elektron ni boleh delocalize elektron tu boleh berpindah-pindah. Ha, maksudnya nanti elektron tu dia boleh pindah. Elektron sini boleh move kat sini dan berbuang jadi kat sini. Nanti elektron ni pindah mai sini pula. Jadi dia berbuang sana. Ah, ha, ini sini pula. Ah, ha, jadi elektron tu delocalize. Elektron pi dia. Obey Hacker Rule. Obey Hacker Rule. Uh, berdasarkan nombor pi elektron kita cari berapa pi elektron formula untuk hacker rule 4n plus 2 jadi kita tengok berapa pi elektron equalskan dengan 4n plus 2 lepas tu kita cari nilai n n dia dapat integer tak kalau n dia 0, 1, 2 integer positive integer then bahan yang kamu check tu memenuhi hacker rule dan dia merupakan aromatic compound. Okay, contoh ya. Yang benzin ni kita tengok berapa dia punya pi electron. Kita cari pi electron. Kita cari pi electron. Okey. Uh, pi electron kan kamu tahu double bond tadi. Satu sigma bond, satu pi bond. Satu pi bond dia ada dua electron. lah. Dua elektron untuk pi. Pi bond tu. Satu garis ikatan pi bond, mana eh? uh, double bond tu satu sigma, satu pi. Jadi yang pi ni dua elektron, yang sigma pun dua elektron jugaklah Tapi kita nak tengok pi saja. Satu garis pi bond ni dua elektron. So dua, dua, dua. Jadi bilangan pi elektron untuk Bensin ada 6. Okay, pilot strong bagi bensin 6. Jadi kita samakan dengan formula 4n plus 2. Hacker rule tadi, 4n plus 2. 4n plus 3 equals to 6. Jadi 4n equals to 4n equals to 6 tolak dengan 2. 4n equals to 4. n equals to 4 divided by 4. n equals to 1. Okey jadi kalau n tu memenuhi uh, nom, apa ni dapat nilai 1 0 1 2 uh, nilai positif integer then maksudnya dia obey hacker rule lah bukannya pecahan bukannya negatif ha bukan perpuluhan pecahan negatif ha and dia nombor bulat so maksudnya dia obey hacker rule okey tengok naftalin naftalin ini 2 2, 2, 2, 2, 2, 4, 6, 8, 10. Jadi bilangan pi elektron ada 10. 4n plus 2 equals to 10. 4n plus 2 equals to number of pi electron. Eh? Berapa pi electron? Sama dengan 4n plus 2. Jadi 4n plus 2 equals to 10. 4n equals to 8 lah eh. 4n equals to 10 tolak dengan 10 tolak 2, 8 4n equals to 8, n equals to 8 divided by 4, n equals to 2. Ha, jadi, memenuhi haka rule. Obey rule. Eh. Ha, jadi, kalau kata compound tu mempunyai empat ciri ni, iaitu cyclic, planar, completely conjugated obey hacker rule then compound tu adalah aromatic compound okey kita tengok seterusnya ini cerita tentang uh, benzene ring tu lah uh, benzene tu compound uh, benzene okey benzene ni dia punya molecular formula ni lama dah tahu lama dah scientists find out found out about the molecular formula of benzene eh C6H6 tapi cuma structure tu belum ah ha, dia only in 1866 Calculate ni eh? baru dia dia propose structure of benzene which is a ring structure ah ha, sebelum tu Scientist tu mencari structure of benzene ah ha, dia tak kata dia orang sebelum tu sebelum calculate ni tak ada pun jumpa tak, tak propose pun kata benzene ni merupakan ring structure gelang. Dok kata dia open chain lah, ada double ke, ada ada double bond, ada triple bond eh sebelum tu. Only 1866 then ke Kekulé ni dia kata benzene ni benzene ni sebenarnya adalah ring structure. Ha, jadi dia kata lagi dia kata dalam benzene tu dia ada alternate carbon atom joined by carbon carbon double bond lah. Maksudnya dia kata macam lah, dia kata uh, benzin dia dia adalah gelang, gelang 6 sebab dia sisi, hesi kan. Dia kata ada alternate double, single, double single, double. Macam tu. Uh, ada double bond, single bond, double bond, single bond, double bond. Uh, tapi sebenarnya it's not quite true eh. So uh, It's not quite true. Nanti kita tengok lagi. Jadi ini cerita dia ni. Dia kata it consists of a six-membered ring with one hydrogen attached to each carbon atom. Dia kata ada hydrogen atom setiap carbon tu. Okay. Dia kata macam tu Untuk jadikan dia sisik-hisik eh. The ring contain three double bond. Ha, ni yang ni apa, such a, apa yang kita boleh propose lah. Dia kata ada three double bond that shift back and forth so rapidly that the two form cannot be separated. Ha, dia kata double bond ni dia uh, shift back and forth. Ha, dia dia bertukar-tukar. Maksudnya dia nak kata uh, apa ni. Benzene ring ni ada dua form lah. Yang ni dengan yang ni. Dia kata. Dia ada dua bentuk. Jadi dia tak boleh apa ni. Dia tak boleh nak pisahkan. Dia kata dia ada dua bentuk ni dalam keadaan equilibrium. Sangat cepat dia double bond tu berpindah kan. Ah, dia double bond kat sini. Satu lagi structure yang ada double bond sini. Ha, jadi dua ni dua dua structure ni dia tak boleh separated. Tapi uh, dalam electrophilic aromatic substitution reaction of benzene tu hanya satu sahaja mono product yang terbentuk reaction of benzene tu kalau dia buat reaction pada benzene dia akan bentuk satu saja produk. Maksudnya tukar ganti hidrogen mana-mana pun tetap menghasilkan produk yang sama. Jadi menunjukkan hidrogen setiap hidrogen tu adalah equivalent lah. You tukar ganti kat mana pun tetap memberikan produk yang sama, same product. Nah dia akan menghasilkan same product. Kena hidrogen tu equivalent lah. Uh, jadi, uh, Calculate dia propose structure benzene macam ni lah, dua structure ni. Nah, dua structure, ni structure yang di propose by Kekule, macam ni. Okay, jadi dia kata benzin tu dia dalam bentuk dua bentuk ni dalam keadaan equilibrium. Nah, tengok anak-anak panah dia tu equilibrium. Tapi kule tak boleh nak explain yang Kenapa benzin ni dia uh, tidak mengalami tindak balas addition. Sebab dia kata ada double bond. Ada double bond. Kan macam alkin lah. Ha, kenapa dia tak mengalami tindak balas addition? Ha, dia tak boleh explain. Dia kata kan tadi dia kata ada double bond. Ha, jadi kenapa tak boleh mengalami tindak balas addition? Jadi sebenarnya struktur bensin yang dia propose tu tak berapa tepat lah. Jadi saintis yang kemudian propose uh, resonant hybrid. Uh, teori resonant pula. Uh, dia, uh, dia kata struktur bensin ni sebenarnya macam ini Kita boleh gambarkan dia macam ni. Maksudnya struktur bensin tadi tu bukan yang kalkulator kata tu yang structure satu bukan juga yang structure dua tapi di antara satu dan dua nah the actual structure of benzene neither one nor two kalau tadi kalkulator kata structure benzene tu dalam dua bentuklah bentuk dua satu dengan dua kan tapi sebenarnya saintis kemudian dapati berdasarkan resonan teori saja bensin tu sebenarnya tidak tepat. Bukannya satu atau dua tapi di antara satu dengan dua. Intermediate. Dan dia lebih baik ditunjukkan dengan tiga iaitu menggunakan uh, hybrid resonan. Ha. Uh. Jadi apa yang ditunjukkan di sini sebenarnya structure karbon uh, carbon bond dalam bensin tu dia bukannya double bond bukannya bukannya double bond bukannya single bond tapi di antara double dengan single intermediate nah, semua ikatannya sama panjang tapi bukannya double bukannya single ha, jadi tak tepatlah kalau kaya boleh kata uh, struktur benzin tu dua bentuk kan. Dia ada double, dia ada single, double, single. Tapi sebenarnya tidak. Benzin ring tu, carbon-carbon double bond dia semua sama panjang. Tapi bukan double, bukannya single. Di antara double dengan single. Iaitu satu setengah lah ikatan dia. Ha, nah. Dia ada setem panjang, Certain picometer panjang ikatan tu Yang dikategorikan double Panjang yang macam ni kita kata double Panjang yang takat ni kita kata single Double dia lebih pendek Single bond dia lebih panjang Jadi benzene ring ni Carbon-carbon bond dia tu Dia bukannya Duduk dalam kategori double Ataupun single Tapi in between double dengan single Ha, di antara double dengan single maksudnya nak kata nak kata uh, pendek pun tidak nak kata panjang pun tidak ha, macam satu setengah lah kan bukan double bukan single tapi dia adalah satu setengah lah in between ha, tapi semuanya sama panjang ha. tak macam kalkuler kata tadi Kalkuler kata ha, ada yang double ada yang single kamu-kamu kan, kan ha itu teori resonan lah cuma you all tak belajar sangat lah eh. saya mungkin uh, menjelaskan ni agak lebih juga lah eh. apa untuk pengetahuan eh. sebab dia sebenarnya nak kena faham yang inilah sikit nak ceritakan ikatan dalam karbon-karbon dalam benzin tu Okay. tadi kan uh, kamu nampak tadi dia saya boleh buat uh, Walaupun macam uh, mana eh? Uh, walaupun secara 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 dengan neuro resonan teori tadi ni kita tak boleh kata dia double tinggalkan kan ha, uh, tapi uh, kita boleh uh, kita nak jelaskan tu kita boleh katalah eh dia tapi benda tu in between tu agak susah nak jelaskan tapi kita boleh katalah maksudnya tadi ni yang ni sacche ni kan benzine tu nak kata a uh, you nak lukis sacche benzine tu walaupun tak berapa tepat uh, menunjukkan double single double single ni tapi kita boleh lah ha macam tu kita boleh katalah macam structure benzine ni lewis structure dia tu Uh, dia dia ada dua bentuk Ah uh, kita boleh katalah kalau kita nak kata Lewis structure kan. Ini ada Lewis structure. Uh, jadi dia boleh kata bentuk satu, bentuk dua walaupun tak tepat kan. Tapi Lewis structure kita boleh katalah kan? bentuk satu, bentuk dua dan iaitu resonance structure. Uh, kita kata resonance structure lah ini uh, resonance structure ni adalah apabila molekul tu uh, mempunyai lebih daripada satu Lewis structure. Uh, jadi kita bagi resonance structure lah. Structure sebenar dia dia bukan structure satu pun dan antara satu dua tapi antara satu dengan dua tapi suka nak digambarkan. Uh, kalau macam, macam saya kata tunjuk uh, bulat macam ni apa maksud dia kan yang tak faham kan sebenarnya uh, dia ada pi bond pi bond jugalah pi bond ada sigma bond ha, macam tu ha, jadi kalau kata resonan kita kena tunjuk tanda macam ni ha, tadi tadi kalau kalkuli kita buat dia, dia dia buat dalam bentuk equilibrium kan ha, tapi kalau lebih baiknya adalah dua structure tu merupakan resonan structure ha, bukan structure structure kalkuli tadi tu dia merupakan resonance structure. Ha, teori yang lebih advance yang lebih baik adalah structure yang kalkulir tadi itu merupakan resonan saksi. Maksudnya Lewis structure dia ada dua lah, eh, dalam yaitu resonan saksi. Saksi itu dia tu tidak boleh ditunjukkan dengan satu Lewis saksi lah. Uh, saksi dia Lewis structure dia satu dengan dua. Tapi kalau nak tunjuk dengan lebih baik, iaitu kita panggil hybrid resonant. Ibrid Rasonan. Ha, tapi kalau kita tak cakap Rasonan ni, kita buat bulat tu dia tak nampak lah. Dia ada macam pi bond kan. Ha, pi bond, sigma bond lah. Ha, jadi sebenarnya benzene tu uh, walaupun tidak tepat saksa satu dua ni, tapi kita boleh pilih lah juga. Boleh lah guna saksa satu dua ni. Ha, either one. Kalau okay, you nak lukis uh, benzene ring tu, benzene structure, you boleh buat je lah. Satu, dua, tiga boleh je. Ha, jadi di sini, kalau kita nak jelaskan ikatan dalam bensin, dia tak bolehlah guna saksa tiga ni. Ha, kita guna sama ada saksa satu dua ni. Jadi saya nak jelaskan yang ni. Ha, macamnya daripada saksa uh, satu dan dua tadi, uh, uh, struktur resonan dia tadi kan. Macam ni yang tadi kan. Okay, macam tu. Bilang enam, dia ada macam double, single, double single double okey jadi dia ada sigma bond dengan pi bond jadi dia ada sigma bond dia ada pi bond eh yang double bond tu yang single bond tu sigma bond lah okey jadi macam mana terbentuknya sigma bond dengan pi bond okey hari tu saya pernah jelaskan pada you all iaitu yang dikatakan sigma bond ha, covalent ni dia ada dua iaitu sigma bond pi bond kan ingat tak sigma bond apabila overlapping dia tu hujung dengan hujung end to end end to end overlapping tu yang menghasilkan sigma bond ha, bila dia overlap satu orbital dengan satu lagi orbital overlap dia jadi sigma bond hujung dengan hujung end to end kalau pi bond pula kalau dia overlap tu secara sideways dia hujung tepi sisi sisi sideways overlapping side to side ke sideways ke overlap dia dapatlah sigma bond pi bond ah jadi saya nak tunjuk kat sinilah ini Slide ini penerangan tentang Macam mana kita nak jelaskan Macam mana kita nak jelaskan tentang uh, Terbentuknya sigma bond dengan pi bond Pada bensin tu Okay Okay uh, Untuk sigma bond dulu eh Untuk sigma bond Macam mana terjadinya sigma bond Okey, karbon tadi kan tadi saya kata tadi karbon tadi dia kalau dia ada double bond satu single bond ada dua karbon ni adalah sp2 hybridized. Okey, jadi dia punya awan elektron tunjukkan awan elektron eh dia punya orbital orbital dia ataupun kawasan latron untuk tiga pasang lah consider ni tiga pasang saya ambil yang hmm, halat jadi kaca kena panel tu maksudnya sini satu kawasan dia dua tiga tiga kena panel kan ha. jadi ada awan latron tu ada ada dalam bentuk trigonal planner 120 untuk sp2 hybridized carbon atom Ah ha, jadi inilah eh ini carbon eh bukan eh ni awal elektron tu tiga tu ni ah ha, cerita ini carbon Ni karbon. Ni karbon. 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 6 tu eh. Gelang 6. Karbon. Kita kat sini ya. Okay. Karbon kan. Karbon. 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 Ha. Okey. Jadi dia ada hidrogen. Karbon-karbon ni. Karbon. Ada hidrogen. Ada hidrogen, ada hidrogen, ada hidrogen. Maka dia ada double bond, ini single bond, lepas double bond, single bond, double bond. Okey, jadi itu yang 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 nampak pattern tu tiga tu. Ini ya. Eh satu kira kira kan kita belajar belajar dulu berapa pasang elektron mengelilingi atom pusat karbon ni double bond kita consider satu jadi satu dua tiga ha three pairs of electrons surrounding central atom so untuk three pairs of electron according to valence shell electron pair repulsion theory dia kena arrange secara trigonal planar 120 Ha dan jadi setiap karbon tu sp2 hybridize. Dia sp2 hybridize tu dia dia ada double bond satu single bond ada dua tengok semua macam tu. Okey. Ha. Kan. Ha. Jadi maksudnya dan ni eh? setiap karbon tu macam tu. Ha jadi yang Sebenarnya nak dapat sigma bond tu sp2 hybridized carbon tu dia akan overlap dengan ni saya nak tunjuk yang ni. Kan. Jadi ni dia overlap ni kawasan-kawasan pertindihan ni sini. Jadi sp2 carbon sebelah overlap dengan sp2 carbon sebelah lagi. Ah ha, tu yang dia dapat sigma bond. Ha, jadi sigma bond. Sigma bond. Sigma bond. Sigma bond. Sigma bond. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Nah. Satu. saya sebab kan hitam sikit. Cik sikit di sini sebab saya buat macam ni. eloknya kita buka slide. Okey balik. lagi saya, saya buat sekali lagi. Ha, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ha, hasil pertindihan SP2 habedas karbon sebelah dengan sebelah lagi. Sini. Okay, Sini. Kita, maksudnya, okay, ke bensin hitam. Ini ya bensin ya, ha. sisi hisi bensin. saya buat uh, expanded. Kita tengok nampak karbon karbon karbon. Lepas nah, tu ada hidrogen. Jadi sisi hisi. Origin, origin, ada double, single, double, single, double walaupun tak tepat double tu kan ha, tapi uh, this is one of the structure dia lah eh. boleh lah ok, jadi dia punya awan elektron dia tu sebab karbon itu sp 2 habedais. Jadi dia ada kira, kira tiga pasang, eh satu, dua, tiga, tiga pasang. Jadi awan elektron dia satu, tentu, dua, tiga, ah ha, tentu tiga. Ah ha, yang jiran, jadi jiran sebelah dia. Okey, macam tu juga. Satu, dua, tiga. Kita panel. Ha, jadi yang yang bertindih ni kan yang bertindih ni ini ha, ni sigma bond. Tak, nampak tak? Ha, ini pun ini satu lagi ni. Satu, dua, tiga. so yang bertindih ni. Tindih kan. sini tindih. ah sigma bond juga. Ha, ah, double bond tu dia satu sigma. Satu pi. ah pi bond saya belum tunjuk lagi. Jadi. Benzin tu macam tu. Macam tu double, single, double, single, double kan? Ha, kalau kita nak, labelkan sigma bond, ha, ni, okay, dia dia ada hidrogen. Jadi kita nak labelkan semua sigma bond dengan pi bond eh. Kita tak kecil tak boleh buat tak? Jadi kita nak labelkan sigma bond. Jadi dalam double bond, dia ada satu sigma bond. Hidrogen dengan karbon sigma bond sigma bond ni sigma bond ni dengan ada sigma bond tapi yang saya nak tunjuk a saya nak tunjuk yang dalam gelang ni saya tak tunjuk dengan hidrogen tu hidrogen tu dia overlap dengan s s dia bentuk hidrogen dia bentuk bulat jadi dia overlap juga dapat sigma bond juga lah tapi gambar yang saya nak tunjuk dekat, dekat sini ni, dia hanya nak tunjuk yang sigma bond dekat antara karbon-karbon je. Bukannya karbon dengan hidrogen. saya buang baliklah ni. Eh. Ha. Nak tunjuk kata ikatan dekat karbon, antara karbon-karbon je ni. Ha, macam mana gambaran awal elektron dia. Saya buang ni lah. Saya buang yang sigma bond dengan hidrogen tu. Nak tunjuk yang dekat gelang je apa sigma bond sigma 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 ya, jadi antara karbon-karbon tu macam mana terbentuknya sigma bond antara karbon-karbon nah -karbon, ya? dalam gelang tu hasil daripada overlapping sp2 hybridized carbon sp2 hybridized carbon sebelah dengan sebelah lagi ha, semua macam tu Ha, membentuk satu sigma bond antara karbon-karbon tu. Okey. Ha, jadi itu bagaimana sigma bond lah yang terbentuk antara karbon-karbon. Karbon double bond, karbon single bond. Ha? Semua sigma bond. Okey. Kemudian bagaimana pi bond pula? Yang double bond tu kan dia ada pi bond. Okay, you all tak belajar lah hybridization ni juga. Eh? Tapi saya boleh just kata dengan ringkas lah. Eh? Yang uh, ada lagi orbital P bagi carbon tu yang tak terlibat dalam uh, hybridization. Jadi P orbital dia akan bentuk dumbbell. Dia akan overlap secara sideways. Nak membentuk pi bond tu kan tadi uh, macam tengkat awal tadi saya kata tadi kat sini ha ni bawah ni yang pi bond ni dia dia bentuk apa ni pi bond ni terbentuk hasil daripada overlapping orbital secara sideways jadi setiap carbon tu ada setiap carbon tu dia ada p orbitalnya yang tak terhibrid jadi dia akan overlap secara sideways memberikan pi bond jadi uh, tadi naf, dapatlah pi bond tu eh kita nampak tadi ni. Ha, uh, ni. Uh, jadi kalau pi bond pula yang ni kita kalau sigma bond tadi kita tengok daripada atas pi bond kita kena tengok daripada sisi sebab karbon tu kita nak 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 tunjukkan dia Kita tunjuk daripada sisi ah uh, pi bond p orbital stack carbon tu dia ada p orbital So, dia akan overlap uh, overlap sepatutnya dia maksudnya rapat lah eh. dia kena rapat lah ha, macam tu tapi tak apa just nak nak tunjuk kata dia ada p orbital dan dia akan overlap secara sideways ha, dia akan overlap sideways jadi dia akan dapat uh, pi bond ada uh, bond tu sebenarnya ada pi bond ini dia dia ada pertindihan dia tu atas dengan bawah menghasilkan satu pi bond. bukan maksudnya atas atas satu bawah satu dua pi bond bukan. Kena satu orbital bertindih dengan satu lagi orbital menghasilkan satu bond. Jadi maksudnya sini kan dia bertindih secara sideways jadi akan adalah awan elektron p orbital ni uh, yang menghasilkan pi bond ni pi elektron dia dia delocalize pi elektron dia delocalize sebabkan dia ditindih sel sisi tu uh, dia elektron tu tak dipegang dengan kuat oleh nukleus karbon jadi elektron dia tu elektron pi tu dia dia duduk tak sempat. dia boleh bergerak-gerak. Jadi akan adalah awan elektron kan cuba so, kat dia pindah sideways tu, jadi dia akan ada atas dengan bawah. Kan tadi dia pindah secara sideways tu jadi maksudnya kita akan dapati kawasan elektron tu di atas dengan bawah. Dan kalau dia pindah sideways set satu ni dia pindah sideways, pindah kat mana ni kat sini jadi kena tindih secara sideways kan. Eh? Jadi awal elektron tu duduk dari atas dengan bawah lah. Nukleus tengah-tengah. Ha, macam tu. Awal ada tu duduk dari atas dengan bawah. Ini sebab atas dengan bawah. Ne? Nah. Ha, jadi. Jadi itu yang menjadikan. Uh, benzene ring ni stable lah. Nah. Sebab ada delocalized pi electron itu. Above and below the plane of the molecule. Nah, yeah. uh, jadi benzene ring adalah stable. Ah uh, kamu dah faham? Benzene ring adalah stable. Stable sebab apa? Sebab adanya delocalized pi electron itu. Hasil daripada pertindihan uh, p orbital yang tak terhibrit secara Side to side atau sideways, dia akan menghasilkan awan elektron di atas dengan di bawah benzin ring tu. Jadi itu yang menyebabkan benzin tidak mengalami tindak balas addition, tetapi tindak balas electrophilic aromatic substitution. Sebab benzin yang stabil ni dia mengalami tindak balas substitution bukannya addition. Lepak. Ha jadi untuk mengekalkan tindak balas untuk mengekalkan sifat dia yang stable yang dikatakan aromatic, dia kena mengalami tindak balas substitution. bukannya addition. Ha instead of addition. maksudnya bukannya addition lah. Tak macam alkin, alkin addition. Jadi nampak macam alkin tapi reaction dia tak sama macam alkin. Okay? Dia sama dari segi Alkin dengan benzin ni sama dari segi dua-duanya ada pi elektron. Dua-duanya adalah unsaturated. Alkin lebih unsaturated lagi. Apa ni? Benzin lebih lebih lagi highly unsaturatednya. Nampak macam nanti apa double bond tu lebih banyak. Okey, tapi tidak mengalami tindak balas macam alkin. Walaupun benzin highly unsaturated sebab dia stable adanya di lokalis pi elektron dia mengalami tindak balas substitution untuk mengekalkan kestabilan dia tu dia perlu mengalami tindak balas substitution lah untuk untuk dia kekal sebagai aromatik lah kalau tidak nanti dia hilang kalau kata you masukkan addition dia tak carbon dia tu nanti tak tak jadi lagi sp2 hybridized okey Okey, kemudian kita masuk kepada penamaan nah, penamaan uh, benzin. Penamaan benzin. Okey, yang mula-mula kita masuk a bagi benzin yang punya mono substituted benzin. Benzin yang ada satu sahaja a tukar ganti dia, kumpulan tukar ganti dia tu. Ada fluorin, ada klorin ke apa eh? Okey, kita panggil dia benzin sebagai parent lah. Benzin sebagai parent. Jadi, uh, substituen yang dekat pada benzin tu, dia duduk depan. Prefix. Okey, kalau ada F pada benzin, kita panggil chlorobenzin. Ah Tak berbunuh nombor eh. Nitrobenzin ah ital benzin. Dia boleh duduk kat mana-mana dalam -mana benzin sama saja. Ha, bukannya maksudnya duduk atas sekali tu karbon nombor satu. kita kata satu fluoro benzin. salah. Mana-mana karbon kat dalam benzin tu sama saja. Jadi kita tak tak, tak, tak nombor satu. Eh. Bukan satu maksudnya di atas sekali tu satu. Okay, nitrobenzin, Ah ethyl benzene, isopropyl Kalau ada satu substituent, nah mono Okey, kalau kata ada pula substituent yang lebih kuasa dia lah eh. dia akan ubah nama tu. Ha, dia nak take take over dia dengan benzin nak ubah buah nama lain. Tak mau pakai benzin. Ha, Benzene ring and the substituent combine to form paranene. Ha, dia kena dia nak combine. Ubah nama lain. Dia combine. Eh. Misalnya kalau ada methyl dengan benzene. Ha, dia tak panggil methyl benzene. Boleh boleh juga kalau tengah nak panggil methyl benzene pun okey. Tapi kebanyak selalunya dia akan panggil toluene lah satu perkataan. Satu senang. Ha, toluene. Ha, you kena hapai sikitlah lah yang ni. Kalau ada metil benzin tu sebenarnya adalah toluin. Ah ya. apa ni nanti kalau ada something else pula aa. Maksudnya dia nak panggil siap-siap. Benzin dengan metil kita panggil toluin. Kalau ada NH2 kita, dengan benzin, kita panggil anilin. Cara nama-nama ni kena hafal. Toluin, anilin. C H O maksudnya C double bond O H. C double bond O H. Ya. C double bond O H. Dia aldehyde, aldehyde aromatik. Benzaldehyde. Ha, kena ingatlah. Benzaldehyde tu benzene ring C double bond O H. aldehyde aromatik. Okay. Benzaldehyde kena ingat eh. Benzoic acid. Ha, carboxylic acid. Carboxylic terikat dengan benzene ring. Kita panggil benzoic acid. Ha, C double bond O O H ya. yang C O H tu eh. Terikat dengan gelang benzin. ah, ha, benzoic acid kena ingat. Benzoic acid. Okey kalau benzine ring lepas tu ada OH pula kita panggil fenol. Fenol. Lagi satu tambah, tambah lagi satu. Uh, kita buat acetophenone. Ha. Uh, Dalam amali you all kot pakai acetophenone ke? Okey, manekkan saya ni. Okey, tambah satu lagi. Gambar kat mana-mana lah. Eh. C double bond O CH3. Lepas tu ada benzene ring. Dia panggil asito penon. Oh ni benzene ring ah, tapi tak boleh tak tulis. Okay, ada benzene ring, ada C double bond O, CH3. Uh, ah, jadi ini ketone aromatic. Acetophenone. Cytophenone. Macam tu dekat atas ni, tak nampak, nampak tak? C double bond O, CH3. Ada benzene ring. Uh, Cytophenone. Okey. Okey, seterusnya, ha ni yang jenis monosaccharide kan. Kita tengok pula kalau ada disaccharide. Ha ada dua benda pula pada gelang benzin. Disaccharide. Okey, um, kalau ada yang ini yang letak tak ubah nama, dia BR, BR macam tadi kan. Ha, jadi kita kena nyatakan kedudukan BR, BR, dua-dua tu jadi dia, kalau dia duduk sebelah-sebelah, kat mana-mana pun lah, sebelah-sebelah. dia satu dua lah, position dia tu. Satu, position satu, satu lagi dua. Okay, ada dua BI, so satu dua dah bromo, benzin. Nah, benzin masih lagi sebagai parent. Satu dua ni adalah orto. Boleh juga diringkaskan dengan orto. orto o r o r t h o orto orto di benzine ha kalau tak mumbu-mumbu orto tu menunjukkan 1 2 lah eh sebelah-sebelah kalau dia 1 2 3 ah 1 3 1 3 dia adalah meta nah jangan ingat satu atas ni je eh dia kata satu kat sini boleh. Satu, dua, tiga. Nah, jangan ingat. Dia sudden saya boleh ingat satu duduk atas. Nah, ha, sekarang saya buat terbalik. Ini satu belah sini. Dua belah tu. Nah. Okey. Satu, tiga. Dia kira ada selang sikit. Eh. Iaitu meta. Eh. Satu, tiga. Dia belum bensin. Dia ada dua. Kalau dia satu, empat. Satu, dua, tiga, empat. Ha, satu, empat. Eh. Satu empat, dia adalah para. P-A-R-A, ya, para. Para atau P-Dibromobenzin. Okey. Okey, yang ini, saksa yang yang ke seterusnya ni. Tadi ni kan ada uh, C double bond O -C 3 Dia dia bersama dengan benzin. Dia jadi apa? Dia jadi parent kan Dia nak ubah nama C double bond OCH3 dengan benzene ni Jadi benda lain Tak panggil benzene Dia jadi acetophenone kan tadi Acetophenone Okay Tapi sekarang ada BR pula Jadi Carbon yang Dekat carbon benzene nak menggelam benzin yang ada C dan bermula O, H3 dia ni akan bermula 1. Jadi 1, 2, 3. Jadi BR tu pada kedudukan nombor 3 eh. Jadi kita panggil 3 bromo asitofenon. Nah, yang nombor 1 tadi tak tak tujuh mention, tak mention. The whole thing tu kan asitofenon daripada jadi kita ambil yang C substituent C dan bermula O, H3 yang terikat pada Uh, dia bukan substitute lah dia ke part of parent lah eh. C double bond 3 yang tingkat pada benzin tu benzin karbon tu karbon nombor 1 1 2 3 jadi 3 3 bromo asetofenon atau meta meta tu kan 1 3 ha dia buat meta juga nampak dia duduk kodekan 1 3 okey kalau kata kita ada like this ah eh. Bromin dengan Cl. Bromin kan bromo. Cl kan kloro. Ha, kita nak bubuh nombor satu pada Cl ke? Nombor satu pada Br. Kan nanti bila kita nak tulis alphabetical order, Br nak tulis dulu. Jadi kita bagilah nombor satu kat Br. Ha, nombor dia satu, dua, tiga. Satu, tiga juga kan? Satu, 3, tiga satu klorin ke satu BR ke ha, kalau yang nombor dia satu tiga lah ha, tapi mana nak bagi biarlah bagi BR nombor satu Okay, so satu bromo, tiga kloro benzin atau satu tiga tu kan meta, ha, meta bromo kloro benzin. Okay, sekarang kalau ada pula Uh, kita nak panggil dia aniline ke kita nak panggil dia toluin ha, Kalau tengok kod ni kita kata dia aniline kan tadi Benzene ring ada NH2 jadi aniline Kalau tengok benzene ring ada metan jadi toluin So yang mana? Nak panggil dia parent dia ni aniline ke toluin ke? Ha, jadi dia ada Dia ada parity dia Parity of each the group, mana lagi berkuasa sebagai nak jadi tuan tuan rumah. Kalau dia ada kalsil, nah, kalsil the highest parity. Banding dengan uh, asid fluorida, banding dengan ester, banding dengan amide. Nah, ha, ni ada padik kalsil asid lah, tapi kalsil asid lagi berkuasa lah dengan banding dengan adik padik dia, C H O ni aldehyde. C-triple bond N, nitrile. C-O-R ni keton eh. C-double bond O, CH3 macam tadi, acetophenol tadi. Keton. OH, kalau OH eh, nak jadi phenol ke. NH2 tu nak jadi inulin ke. Ha, jadi nampaknya, uh, metal tu dia yang ni. Yang CC ni. akilah. lah. CC tu maksudnya alkyl. Uh, methyl ke ethyl ke macam ni, nah Alkyl. Jadi amino dengan alkyl. Amino lah menang. Iaitu anilin lah menang. Eh? Anilin. Uh, jadi metal sekarang dia jadi sepituen. karbon nombor satu pada yang ada amino tu. Pada gelang benzin. Satu, dua, tiga. Jadi tiga metal anilin atau uh, metal lah. Metal, metal, aniline. Ha, uh, kalau nak tulis. Sebab satu tiga kan. Ha, uh, okay. Yang ni uh, nitro ni bukan akan ubah nama lah. Ha, uh, jadi parentnya adalah benzoic acid. Ya, nombor satu yang ni, nombor dua yang ni. Jadi dua nitro benzoic acid ataupun para eh para pula Apa, benda uh, auto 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 o oh. auto nitro benzoic acid auto nitro benzoic acid lah eh macam tu uh, ini benzoic acid dengan nak, jadi toluene kan nak jadi benzoic acid benzoic acid eh benzoic acid paling pas sekali benzoic acid so ini uh, 2 nombor 1 tahun ni nombor 2 tahun ni lah eh 2 metal radio asid atau O2 juga O2 metal radio asid ok boleh ya eh? cuma kamu kena ingat sikit lah supaya tulis je ni uh, ha. phenol dengan aldehyde aldehyde depan lagi phenol belakang sikit nak jadi phenol nak jadi benzaldehyde benzaldehyde panggil benzaldehyde lebih lebih kuat berbanding dengan phenol uh, uh, anilin lebih lemah daripada phenol okey akil lagi lemahlah ha. dengan halogen di belakang sekali tu halogen CX tu halogen macam ni okey yang ni pula kalau benzin ni uh, dia dia jadi substituent Tadi kan tadi cerita benzin jadi parent. Sekarang benzin jadi substituen. Okey, benzin jadi substituen kalau kalau kata dia attach dengan ah uh, karbon yang ada functional group. Ah uh, macam ni. Dia ada karbon-karbon double bond. Dia ada functional group. Tak kisahlah berapa karbon. Karbon tu dia ada functional group dan tak kisahlah berapa karbon. Kalau kata dia tak ada functional group then kita kena tengok berapa karbon. Nah, kalau kat sini ni dia ada double bond, nah, jadi jadi tak kisahlah berapa karbon. Asalkan dia ada functional group. Kecuali halogen lah, halogen tak penting yang functional group dia. Okey, jadi sekarang benzene sebagai substituent. Benzene sebagai substituent kita panggil dia final. Nah, final. Ha, jadi dalam kes ni parent dia ni adalah one butin kan. 1 2 3 4 ah dah berbuang duduk nombor 1 dan final pun duduk nombor 1. Jadi satu final, satu butin. Ha, jadi final tu C6H5 lah kalau kata dia hilang satu hidrogen kan asalnya benzin benzin asal dia kalau dia bukan substituen tak ada substituen dia gelang benzin saja dia C6, H6. Jadi H dia tu ada 6. Tapi bila sekarang something attached pada gelang LG maksudnya satu hydrogen tu tak ada jadi dia C6, H5 lah. Satu hydrogen tu dah hilang dah nak bubur 1 uh, butin tu kat situ. Okay. Okey, kalau kata dia yang attach pada gelang benzin tu tak ada functional group tapi kalau karbon dia lebih daripada bilangan karbon gelang benzin then dia akan jadi parent lah. Ha, contoh yang ni kan. Ha, berapa karbon ni? Kita kena tengok berapa karbon. dia kena lebih pada 6 barulah dia jadi parent. Side chain pada gelang benzin tu. Dia jadi parent. Kita tengok eh. Ni satu, dua, tiga. karbon berterusan eh. Berapa, berapa panjang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. ah eh. lebih daripada pelanggan karbon pada gelam benzin. Ha, jadi dia boleh jadi parent lah. Side chain tu. Jadi benzin sebagai substituen, uh, substituent. Uh, jadi final. Jadi di sini karbon nombor satu adalah karbon ni eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Jadi dua ada final. Tujuh karbon alkin, heptin. Tu final heptin. Okey sekarang kalau kata saya tadi okey tunjukkan duduk sebelah, sebelah bagi nampak sikit okay? eh. Katakan ni parent eh. Tak sat yang sedut cerita tak sat ni kalau ada benzin ring. Ha, sebagai sat fitun. Dia jadi final. Tapi sekarang kalau ada satu karbon dulu itu baru ada gelang benzine. Okey. Ini dia kita kata panggil benzal. Ha. Yang tadi Finda tak boleh panggil benzal. Sekarang dia panggil benzal. Ini benzal. Maksudnya ini ha, parent dia belah sini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Hmm. Sebab dia kena buang lebih karbon lagi lah. ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima karbon je. Patut dia kena lebih karbon lah. Eh? Dua, tiga, empat. Satu, dua, dua, tiga, empat. Hmm. Patut dia, kena lebih lagi dengan karbon lah. Sebab dia BR ni bukan penting pun. Ha, dia kena tukar sikit lah. Tapi tak apalah, you faham kan? Eh? Kalau kata you nampak ada benzene ring, ada satu karbon. Ah uh, baru dapat parent tu. Ah uh, dan dia jadi benzal. Okey. Ah uh, ni contoh-contoh lagi eh. Ah uh, benzin ring sebagai final. Sebagai substituent. One final, one butin, two final, 70 2 final 2 propanol ha ni eh karbon nombor 1 ni 1 2 3 jadi dia ni a oh pada karbon kedua jadi dia 2 propanol parent dia jadi benzring pada karbon yang kedua 2 final ha ini etanal eh etana dua karbon aldehid etana ada benzring final etanal. 2 fina etana itu okay, final etanu acid. ah ha, tu nak tunjuk kata benzene sebagai substituent panggil final okey boleh kita buat ni name this compound below tengok okay, dia ada benzene ring ada karbon-karbon ni open chain ni tengok karbon dia lebih daripada karbon benzene ring tak Ha, kurangkan satu dua tiga itu ada metal okay jadi ring sebagai parent lah so yang seperti ni apa nama dia kita dah buat dah tuan ni dia ada empat carbon kan ada macam cabang dua metil di hujung dua ha, kita panggil apa iso empat carbon total dia jadi dia ISO. ISO eh. Nampak air, eh. ISO butil bensin. One word eh. ISO butil benzin. Jangan tulis one eh. Sebab dia seorang je. ISO butil bensin. Okay, yang ini, okay, ya, tadi nak panggil benzoic acid ke, nak panggil anodine. Ah ha, benzoic kan. Ini nombor satu, ni nombor dua, nombor tiga. Buka arah yang dekat dengan amino tu. Jadi tiga. NH2 sebagai substituen kita panggil amino dia. 3 amino. Benzoic. Benzoic. Asyik. 3 amino benzoic acid atau a uh, meta amino benzoic acid. Okey, yang ini uh, patutnya boleh lah ni dekat muka double bond ni sebagai parent. Dua karbon ni tapi nanti kalau kita jadi parent, benzin ni sebagai substituent, betul ada substituent pula substituent jadi jadi susah. Jadi ada lagi sebenarnya nama dia dah bila dia ada dengan benzen tu dah boleh boleh ada nama boleh tukar nama CH2 ni dengan benzene ring ni kalau so you belajar polimer nanti ada dia panggil styrene yang ni bila ada carbon-carbon double bond dua carbon double bond ethene attach pada benzene ring benzene ring kita panggil styrene yang polystyrene tu. Uh, styrene, eh? Uh, styrofoam. Jadi ini nombor satu, ini nombor dua, nombor tiga. Jadi tiga nitro styrene. Okey. Okey, yang ini. Uh, Okey, sekarang siapa sebagai parent? Sebab dia ada functional group carbon-carbon double bond. Jadi dia sebagai parent lah. Okey Jadi parent ni sebagai substituent. Jadi tengok parent dia ni. Berapa carbon. Akin. kena tengok kedudukan carbon-carbon double bond nombor berapa. Jadi carbon dia 1, 2, 3, 4. 4 carbon. Double bond duduk carbon nombor 1 eh. Jadi ini satu butin. Lindan pun duduk pada nombor satu. Dan dia tunjuk secara tiga dimensi ni. Dia tunjuk uh, trans. Dia tunjuk stereo isomer. Dia tunjuk trans. Jadi kita kena buat secara nama dia trans lah trans nah eh? trans tu sebab H2 dia duduk opposite. Uh, dua benda yang sama dekat karbon-karbon dan bompon ni duduk bertentangan. Dia panggil trans. Trans. Ah uh, final tadi apa? Uh, satu final. One final. One sambung terus ya. Eh? Sambung one word tadi. Trans one final. Ada hyphen lah daripada ni eh. One. Butin. Trans. Hyphen. One. Hyphen. Final. Hyphen. One. Hyphen. Butin. Okey tak? Ha, kita buat penamaan je. Ni apa? O oh, tu apa? Oto kan? Oto satu dua kan? Eh? metal aniline. Ha, jadi aniline maksudnya benzene ring. Ada NH2. Carbon nombor satu. Carbon nombor dua ada metal. Auto metal aniline. Ha, baca dia belakang. Ha. Ini parent dia toluene. Toluene apa tadi? Benzene ring ada metal. Bermital. you nak buka mana-mana pun -mana, tak apa. Tapi kena tak kira nombor tu kena berdasarkan yang kita berbual tadi. Ni dah juga kata nombor satu. Tolwin. Nombor dua saya nak buat belah sini. Ada I. Ido 2, 3 Tiga pun ada Ido 4 Empat pun ada Ido 2, Two, three, four. Try I Tolwin. Okay. bromo. Six chloro. Phenol. Phenol. Maksudnya dia ada benzene ring. Dia ada OH. Tak buka mana-mana pun tak apa satu tu eh. Okay, nombor satu kat situ. Tapi kita kena, the next, uh, yang lain, lain tu kena ikut dia lah. Satu tu ada OH. Dua ada bromo. Cikgu dua belas sini. Jadi satu, dua, tiga, empat, lima, enam sini. Ada kloro. Cn, Nah, kloro. Okey, D para hidroksi benzaldehid. Benzaldehid. Benzaldehid adalah ha, C double bond O H. Okey, itu nombor satu. So nombor empat lah. Para di satu empat ada hidroksi, ada O H lah. Ha, Okey, boleh faham tak? Okey, saya tak mau masuk ni dululah. Jadi kita belajar penamaan. Kamu cuba soalan-soalan chemscore -soalan ke, soalan tutorial. Cuba tutorial buat tutorial dulu. Oh, ni tutorial lah. Uh, ini bukan Oh, saya tak ya. Ini soalan saya eh. Soalan tutorial lain eh. Ayuh cuba soalan tutorial. Lepas tu ada kan lagi ke? Ayuh cuba. Ah, uh, dan kita nanti kita masuk chemical reaction of benzene. Okey jadi saya stop situ saya harap ini dapat membantu kamu lah. Okey, Assalamualaikum.